Okay, hi kawan-kawan. Hari ni saya nak buat review sikit pasal benda ni. Okay, so benda ni macam bekas untuk cacing. Cacing macam contoh bloodworm ataupun cacing sutra tu. Ataupun kita nak letak kutu air pun boleh. Kutu air yang jenis Daphnia magna tu, yang jenis besar sikit tu. Ataupun moina pun boleh letak. Okay, so kalau macam contoh satu. Okay, kita keluarkan. Benda ni macam ni nampak ni. So, contoh pertama kita letak kutu air lah. Macam Daphnia tu, kita letak. So, kalau Daphnia tu macam saiz kan, ada yang besar kan. So, kalau kita letak besar, ada macam gapi dia susah nak makan tau. So, kalau ada yang halus tu akan keluar dulu lah. Yang halus tu yang ikan gapi akan boleh makan. Kalau yang besar tu, tengok pada saiz ikan gapi. Kadang tak boleh makan, ada biar je, dia gigit, mati macam tu. So, okay, lepas tu, ataupun kita letak cacing sutra dalam dia. So, macam cacing sutra tu, kita kena pakai yang hidup. Cacing sutra tu, tubik tu lah. Yang ada juga kot dalam grup-grup jual. Kat kedai pun tak tentu lah. Tapi, kita tak ada jual lah cacing tu. Tapi, kita ada contoh. Dan kejap lagi, kita buat. So, okay, cacing sutra tu, kita dah ambil. Kita ambil yang hidup tu, kita masukkan dalam ni. Okay, lepas tu, dia akan keluar tau. Dia akan keluar. Okay, bila dah keluar tu, contohlah ikan gapi kita ataupun ikan laga. Okay, dia akan pergi, dia nampak kan macam cacing tu terkeluar. Oh, ikan tu macam, apa benda tu? Apa benda yang terkeluar tu kan dekat lubang ni? Tu ikan akan datang-datang, dia akan gigi lah. Dia akan rasa macam, boleh makan ni. Tu, dia makan. Kalau sedap tu yang dia akan makan-makan. Kalau tak ada benda ni, kita letak dekat lantai, dia macam, macam dekat bawah tu macam kotor lah kan. Kotor. So, dekat atas ni lagi macam bersih sikit lah. Air pun jaga sikit. Ikan pun akan tertarik apa benda ni. Lepas tu, dah mula seekor dah datang. Dia akan, yang lain akan berkerumun tau. Dia akan suka makan benda tu. Ada sama juga. Macam bloodworm pun boleh letak. Tapi selalu letak benda yang benda hidup lah. Kalau macam yang mati tu, dia tak keluar pun. Memang susah dia nak keluar. Selalu kena letak benda hidup juga. Macam cacing sutra tu, kita letak, tadi dia keluar. So, kita akan buat review benda ni. Sekarang kita akan try dekat gapi kita ni, gapi jenis Black Moscow, tapi yang betina lah. Jantan kita tak ada banyak stok, kita ada berapa je. So yang ni kita ada. So kita akan try benda ni, masuk ke dalam ni. Kita akan tengok buat review dia macam ni. Ikan makan ke tak pakai benda ni. Okay, jom. Okay guys, sekarang kita dah set up kamera. So kita nak ambil tempat yang tempat letak cacing tu. Ini dia. Okay, so kita masuk dalam aquarium. Okay, kita letak perlahan-lahan. Benda ni, yang merah ni tau. Yang merah ni, korang terus clip dia. Dia macam melekat lah. Okay, clip ke. Kita masuk dalam ni. Okay, paras dia kena paras yang ada bawah ni. Kan macam ada line untuk yang terpisahkan dia, yang ni. Okay, so kita lekatkan elok-elok. Okay, sekarang kita dah nampak ikan dah ready dah tu. So, kita ambil cacing sutra kita tu. Ini dia cacing sutra. Nampak eh. Benda ni hidup tau. Yang kita letak. Tapi sebelum korang letak, korang elok seeloknya korang bilas dulu benda ni. Lepas tu baru lah korang letak. Okay, so sekarang kita dah letak. Korang boleh nampak kan, nampak tu? Nampak? Okay, cacing tu dah mula start keluar. So ikan gapi pun tengah busy makan. Okay. Nampak tu yang macam terkeluar tu. Dia kena letak ni. Kena pakai cacing hidup. Mesti cacing tu keluar, ikan lagi tertarik lah. Ikan ni apa benda tu? Macam sedap lah tengok. Terus semua datang makan. So kalau korang bagi cacing sutra ni, sebelum tadi cakap, macam tadi cakap, korang kena bilas dulu. Bilas dulu dengan air pai. Lepas tu baru korang masuk dalam ni. Jangan letak sekali dengan kotor-kotor sekali. Kalau korang bagi macam benda hidup kan, contoh cacing sutra ni, atau bloodworm, atau kutu air yang Daphnia tu, ikan korang akan lebih aktif dan lebih sihat. So badan dia lebih cepat naik. Badan dia macam berisi lah. Ni Black Moscow betina kita kan. Okay. Okay, so sekarang kita dah letak. Macam contoh kalau korang nak dapat barang ni, okay, so korang tekan dekat link tajuk YouTube kita ni. Okay, so korang tekan link dekat tajuk YouTube, nanti ada keluar link Shopee kita tu. Korang boleh terus beli dekat situ. Sebab sekarang kita dah tak pakai order-order dekat Facebook, dekat WhatsApp dah tak ada dah. Untuk ni lah, untuk post, kita dah tak ada urusan jual beli dekat WhatsApp dengan Facebook. Sebab bahaya lah sekarang kan. Korang tengok dekat Facebook lah, berapa ramai yang dah kena tipu kan. Dah pay in, dah gambar receipt, tapi cek tak ada duit. Lagi lah, macam-macam lagi kes lah, memang bahaya. So kita guna 100% Shopee. Okay. Ni dia. Ni Shopee kita. Korang type je Apek Tamiya. Okay, nanti ada keluar. Ataupun korang tekan kat tajuk tu, dah terus boleh dapat barang ni.
Murah je. Sekarang kita tengah bagi RM5 je untuk sebiji ni. Itu je lah kot untuk video review bekas makanan cacing ni. So nanti kita jumpa video lain. Minggu ni memang slow sikit lah video sebab tengah bersepah sebenarnya ni. Sebab kita banyak urus, buat urusan pos barang. Biasa dah nak, raya tengah bulan puasa ni, memang orang nak datang memang kurang sikit kan. Sebab macam jam lagi orang macam tak payahlah. Tapi banyak je, RKL pun banyak orang beli online lagi. Orang Korea pun beli online, membarang pun semua lah. Tapi banyak dari luar daripada tempat ni. Ada Johor ke Melaka, apa semua ada. Sebab Sarawak pun ada beli barang kita. Okay, nanti kita jumpa next video. Okay, bye.